Assalamualaikum dan jumpa lagi. Hari ini kita nak tunjuk tentang Amaz Speed GTR. Ha, GTR 2 ni GTR 2 lah. Kalau kita tengok kat sini GTR 2 mana setting dia. Version, nanti ni tulis version tak sistem. About sini apa Amaz Speed punya penerangan. Okey, jadi yang ini kita nak buka apps Zips. Kita nak tengok perkembangan terbaru tentang Amaz Speed aku ni. 2 hari lepas ni just ada 69% lagi. So nak tengok ada update tak untuk hari ni. Kita sudah di latest update ni. So ini adalah Amaz Speed GTR 2 setting home dan tak ada apa kot sini. Sini ada apa setting? Check for update. Ada update untuk app sahaja. Kita try dulu update untuk app. What's new? Ni kita bacalah. Saya nak baca bahasa Inggeris ni. Saya orang Jawa ya. Okay, main health app include head data display, eco, burn, query, exercise analysis, smart device management system can be used to manage your setting. Search information management. Okay, okay, ni kita nak apa, take over notify punya Amaz Speed tu. Live in seeking happy life. Okay, kita update dulu. Tengok dah selesai belum. Belum selesai lagi eh. Kita tunggu sehingga selesai. Jadi ini adalah Amaz Speed GTR 2 yang telah saya pakaikan casing dan tali ni semua dah tukarlah, tali tukar, casing screen protector pun dah ada eh. Saya dah pakai hydrogel punya screen protector. Jadi safety sikit lah. So ni sekarang wash space yang saya guna 100 pi eh. So kita dah ada grade go forward briefly. Nampak, so berhati-hati. Nampak aku dah banyak sangat bergerak. Ini tadi malam aku tak pakai pula untuk tidur eh. Jadi rasa kerugian sikit. Event pun tak ada apa, cuma tu sajalah. Ini ada message pula. Okay, kita nak tengok adakah sudah selesai update. Alah, nombor tadi. Okay, sudah selesai. Kita open semula app dia. Tengok apa yang berbeza kat sini. Kita synchronize dulu. All data has been synchronized. Tadi malam kita tak pakai, jadi tak ada rekod untuk data tidur. Apa yang terbaru di sini? Tak ada lagi. Okay, tengok dekat Amaz Speed GTR 2 ni ada, kau tengok ada merah eh. Apakah itu? Mungkin ada update terbaru. Nak update? Jam kena update dia punya app dulu kan, betul. Tengok dekat software update ni dah ada merah kat sini. So kita tekan system update. Okay, ini adalah update terbaru. Tadi 48 eh, 4.8 ni 5.0105 eh. Apa yang terbaru kat sini? Ada tambahan workout detection feature dan ada support hingga 90 workout mode eh. Support workout list editing. Workout list editing ni apa benda eh? Okay, tak apa. Ni screen no larger automatic active when a new message arrive. Okay, bagus. Kemudian ada system warning, add bahasa je lah, tambah bahasa. Wah, ada Arab. Okay, kita download dulu. Keep the app running in the foreground. So, kita tunggulah. Transfer to watch. Transferring to watch. Kat jam tak ada apa-apa lagi. Tak ada apa simbol seperti download ataupun update. Cuma dekat handphone je ni. Mungkin dia baru download. Keep the watch close to your phone. Okay, kita letak je lah bersebelahan dengan handphone eh. Update. Okay, sudah kat bawah ni dah tukar kepada update eh. So kita boleh tekan update di sini. Okay, watch updating. The watch is update. Sekarang kita tengok dekat jam pun kita. Haa, dia dah macam tu. Jam sudah update eh.
Sedang update, bukan sudah update. Sedang update. Tengok macam ni boleh tak? Tak boleh. Okey, kita kembali dulu ke. Okey, selesai update. Update successfully. Okey. Jam kembali kepada boot icon eh. Ha, tu dia pergi ke Amazfit macam ni. Dia pergi kepada Amazfit. Ikut. Okey. Kita tunggu apa jadi. Dari okey, kita tengok dekat update sudah 5.01. okey. Nah, jadi itu saja untuk update. Jadi kita pergi kepada jam semula. Ha, ini dekat jam macam ni lah dia bagi tahu update apa dan ada tambahan apa sebenarnya. Kita update pukul 9 eh. Kita okey, dah kembali ke jam, kita tengok workout eh. Apa 90 workout yang ditambah tu? More and more. Ni biasa. Indoor sport, dance, combat sport, ball sport, water sport, winter sport, leisure sport, others. Archery. Ni apa? Main apa ni? Main basikal? Oh, tak nak, tak nak. Eh, lah, dah tutup pula. Kita tengok mana tadi edit list ni apa. Oh, okay, paham-paham. Ni more tadi ada sport, indoor sport, indoor sport, jump rope ada, mental skipping tak ada pun, acrobatic group, body combat, body combat eh, ni karate ni, step training, core training, flexible training, free training, hit yoga, ballet, gymnastic, stretching. Stretching, stretching pun ada. Macam kita ada apa? Dan ni tarian eh. Siapa, siapa yang suka menari? Oh, Zumba, Latin, dance. Okay, kemudian kita ada outdoor sport ni, dia combine semua ke? Climbing, hiking, orienteering, rock climbing, fishing, skateboarding, rollercoasting, parkour. Ni tak ada eh. Cycling ada berapa banyak? Oh, banyak. Outdoor cycling, mountain biking, lain eh, BMX ada. Oh, banyak pecahan lah, senang cerita eh. Running and walking, outdoor walking, treadmill, race walking, race walking. Kita bet semula. Dan swimming, swimming ada apa macam? Pool dan open water. Open water ni tak tahulah, air laut boleh ke tak. Tadi dah ni kita tengok combat lah apa, boxing. Tak boleh jelas tak eh? Boleh fokus tak sebab macam tak fokus ni. Okay. Tai Chi, Judo, Taekwondo, Karate, Kickboxing, Fencing. Okay. Oh, ball sport ni main bola punya. Untuk bola pun ada baseball, baseball, softball, table ball, badminton, squash, skateball, cricket, handball, bowling. Bowling pun boleh eh. Water sport, winter sport, water sport bukan berenang tadi apa? Oh, okay, berkayak semua ada. Main paddling board ni pun ada. Winter sport apa ni, main ski lah. Snowboarding, cross country, ski, better outdoor, indoors. Tak boleh, tak boleh fokus eh. Haa, tu indoor skating. Curling, curling apa? Sliding, oh sliding. Lepas tu kemudian kita ada leisure sport. Hula hoop, oh ada. Mungkin jumprut kat sini. Talk out, Janzi kicking. Patut dia tambah ke sini, jumprut. Tali skipping tak ada lagi, masih tak ada eh. Main dart pun boleh. Ada sini, ha, ni itu sajalah. Tak ada kategori lagi. Jadi itu saja untuk update jam daripada Amazfit. Cuma ada 90 tambahan mode dan boleh editing list dan ada language. Language boleh setting kat sini. Language aku rasa dia setting dekat app. Bila dia print tak ada sini. Tengok sistem. Sini tak ada language. Okay, kita kembali ke app semula lah. So dekat app baru kita nampak ada language tu eh. Sekejap eh. Mana nak setting language? App setting, watch setting. System language kat sini kita tengok eh. English, mana bahasa Arab? Oh, dua ada lah. Arabia.
macam jadi bahasa Arab lah. Kita cuba. Setting. Okay. Ya, betul. Kalau kita tengok dekat jam pun dia jadi bahasa Arab dah. Menarik ni. Sorry, ada vibrate sikit. Tak boleh nak fokus ni sebab jam ni shining. Alamak, masih sekali bahasa Arab dah. Okey, jadi itu saja untuk update terkini daripada Amazfit GTR2. Tambahan 90 spot mode. Boleh editing list workout. Lagi satu ada tambahan 8 bahasa. 8 bahasa ni antaranya adalah bahasa Arab lah. Okey. Kita boleh back tengok semua dah sudah tukar bahasa Jawi, bahasa Arab. Memang bahasa Arab ni. Okey, itu saja untuk update kali ini. Jumpa lagi untuk video yang akan datang. Saya Muhammad Zubali Suhaif. Terima kasih kerana sudi menonton hingga akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.